Terima kasih, Pak. Tolong tutupin, Mas. Sepuluh siap. 5, 4, 3, 2, 1, go. 200 kiri 6, 150 easy, kanan 5 Titan Hawk langsung jump. Kanan 5 Titan Hawk langsung jump. 70 kiri 5 open. Langsung caution jump, 50 kanan 3 medium open. 50 flat jump. Depan kanan 3 medium open. 50 flat jump. Mana lo ngaco? SS mana yang lo baca? Kanan 100 danger kanan, oh sorry, kiri 6 easy 30, kiri 2 very long open exit ini. 250 caution, kiri 3 open sleepy hug. Seratus dua puluh easy, kanan dua open. 70 easy jump. 50 danger, kanan tiga in. Langsung kiri, kanan tiga down cut. Kiri kanan tiga down cut. In two, kiri tiga very very long, 100 meter. Tujuh puluh caution, jump. 50 caution, kanan 3 minus medium in open. 100 kanan 3 medium hug open. 70 easy, kiri 5 in. 50 kanan 4 open flat. 150 kiri 3 very long. 3 very long. 150 easy jump. 50 caution kiri 3 medium hard. Into kanan 4 Titan open. 50 danger kanan 3 medium out Titan 2 lead. Into kiri 3 medium. 70 kanan 3. 150 kanan 4 minus narrow. 200 U2 lead, kiri U2 lead. Into flat jump, into finish. 249. Tadi gua konsen di bawah sini nih, ada yang jatuh, Mas.